Anda rasa nak give up? No. Tiga perkara cara nak elak daripada give up. Pertama, kita mesti kena buang negatif. Yang kedua, kita kena bandingkan diri kita yang sekarang dengan yang dulu. Yang ketiga, kita kena ingat sayang diri kita dahulu baru sayang orang lain. Jadi kalau ada sebarang pertanyaan, boleh roja-roja. Cik B. Bye.